السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد وقال المصنف رحمه الله تعالى wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi daraini amin dan berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya berkhalwat tujuannya untuk Allah bukan untuk yang lain hai pendusta teman kemesraanmu ketika di waktu penyendirian itu adalah nafsu. Syaitanmu, hawa nafsumu dan engkau berfikir dari hal keduniaanmu. Di hadapan orang ramai yang menemanimu ialah syaitan-syaitan manusia yang merupakan teman yang jahat dan orang-orang yang suka menjaga tepi kain orang perkara ini tiada boleh dicapai dengan omong kosong atau dengan mendakwa dakwi. Bicaramu ini gila dan sia-sia tidak akan mendatangkan manfaat apapun buat dirimu. Yang boleh mendatangkan manfaat itu ialah bila engkau bersikap tenang, tenteram dan menghinakan diri di hadapan Allah Azza wa Jalla serta meninggalkan adab yang buruk. Jika engkau terasa mahu berbicara juga, hendaklah bicaramu itu sebagai mengambil berkat dengan mereka dan menyebut nama-nama mereka. Bukan engkau mendakwa dengan zahirmu padahal hatimu tiada mengalami sedikit pun dari sifat itu. Sebab setiap zahir yang tiada ditepati oleh yang bautin, Maka itu adalah omong kosong. Tidakkah engkau mendengar sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tiada berpuasa siapa yang terus-menerus memakan daging manusia. Yang ini mengumpatnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa bukanlah puasa itu dengan meninggalkan makan minum dan segala yang boleh membatalkannya sahaja bahkan ditambah kepadanya sampai meninggalkan dosa. Jaga diri kamu dari ribah. Yang ini suka mengumpat orang. Kerana sesungguhnya dia memakan kebaikan seperti api memakan kayu yang kering. Tiada siapa yang membiasakan mengumpat orang akan selamat. Dan siapa yang terkenal dengan suka mengumpat tiada hormat lagi baginya di mata ramai. Kemudian hendaklah engkau menjaga diri. Dari suka memandang dengan syahwat. Kerana itu akan menanam maksiat dalam hatimu. Dan akibatnya tentulah tidak baik. Sama ada di dunia maupun di akhirat. Jagalah diri dari bersumpah dusta. Kerana dia akan meninggalkan rumah tanpa isi. Lenyap segala keberkatan, harta dan agama. Muslimin dan muslimat senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Kalau sebelum ini Syekh Abdul Qadir menyebut tentang kelompok dan golongan yang dinamakan kekasih Allah. Yang mencintai Allah. Bagaimana sifat-sifat mereka yang telah kita sebut dalam ayat-ayat Al-Quran yang kita bacakan. Dan juga ada golongan yang cuba mendakwa bahawa mereka adalah kekasih Allah. Mereka dekat dengan Allah. Walhal, makan minum mereka pun belum terjaga lagi. Walhal, hukum hakam pun belum mereka patuhi dengan sebenarnya. Kerana siapa pun yang berkata dia mencintai Allah, maka dimesti menjaga sempadan-sempadan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana para ulama menyebut di antaranya Yahya bin Muaz Ar-Razi rahmatullahi alaihi laisa bisadiqin man idda'a mahabbata Allah wa lam yahfaz hududahu. Bukan orang yang benar yang berkata dia mencintai Allah sedangkan dia melanggar semua larangan Allah. Maka Syekh menyambung bicaranya dengan berkata, Wahai orang yang berdusta, di dalam khalwatmu kamu berdusta, di dalam terang-terangan kamu berdusta Khalwatmu, ia ni ke mana kamu bersendirian, maka ini nama khalwat Kerana seorang yang, bila kita nak tengok secara sepintas lalu Siapakah orang yang dekat dengan Allah? orang yang masanya dengan Allah lebih banyak daripada masanya dengan diri sendiri dan dengan manusia. Seorang yang masanya banyak dengan Allah, maka itu tanda Allah Ta'ala menyintai, menyayanginya dan dia menyintai dan menyayangi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kalaupun masanya bersama makhluk, pasti untuk mengingatkan manusia kepada Allah. Dan menjadikan manusia itu mengingatkannya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka itu nilai masa di sisi para kekasih Allah. Tetapi ada yang nampak seperti beruzlah bersendirian tetapi masih lagi dikuasai nafsu dan syaitan. Ya, ada bila seorang mencari makam dan kedudukan maka mereka akan beruzlah yang menyendiri. Tapi sayangnya menyendirinya itu bukanlah untuk dia bermuhasabah, merendah diri, merasa hina, melihat diri berdosa tapi mengendah diri untuk dia memulihkan dirinya sendiri. Maka syaitannya masuk, hawa nafsunya nak masuk, lalu memuji perbuatannya. Lihat kamu sudah beruzlah. Kamu pasti akan sampai makam tertinggi. Kamu pasti akan lebih hebat, lebih dipuji. Kamu pasti akan lebih disebut, lebih diingati. Kamu pasti itu dan ini. Hawa nafsunya datang untuk memujinya ketika dia bersendirian. Maka ini orang yang rugi kerana waktu kita bersendirian untuk kita melihat kecacatan kita. Untuk melihat kekurangan kita. Sebab itu bila Nabi SAW menyebut golongan yang menangis, golongan yang mendapat bayangan Allah, teduhan Allah, perlindungan Allah pada hari kiamat kelak. Rasulullah menyebut antara tujuh golongan ini, warajulun, ذَكَرَ اللَّهَ خَالِيًا فَفَادَرْ عَيْنَاهِ Lelaki yang mengingati Allah ketika sunyinya, ketika sendiriannya, maka mengalir air mata. Tapi kamu, kata Syed Abdul Qadir, jenis menyendiri tapi untuk memuji. Ia bersendirian tapi untuk memuji, untuk menyuburkan hawa nafsu, untuk mengatakan kamu sudah pun berada pada kedudukan yang mulia. Bukan begitu. Semua para kekasih Allah dan semua orang yang soleh menggunakan peluang untuk menyendiri, untuk menyalahkan diri mereka untuk menzahirkan kesalahan mereka, kelemahan mereka, kekurangan mereka dan menzahirkan betapa cuainya mereka di hadapan nikmat-nikmat Allah yang banyak yang diberikan. Ya eh, sepanjang di hidup, atas sepanjang kita hidup, banyak mana nikmat yang Allah bagi, banyak mana pula derhaka yang kita buat. Allah tak putus beri nikmat, kita putus beribadat pada Allah. Allah tak putus memberikan kita kasih sayang, kita terus lupa dan alpa kepada Allah. Maka ingatan-ingatan seumpama itu akan menyedarkan diri. Kerana orang yang benar-benar jujur dengan Allah, waktu sendiriannya bukan untuk memberi ruang hawa nafsunya atau syaitannya atau khayalannya, tapi ialah ia peluang untuk imannya bermuhasabah. Kalau kita pun berfikir Dah kita hidup 40 tahun, 50 tahun Adakah iman kita sudah berada pada tahap yang sebenar? Masih lemah Iman kita masih ada ragu-ragu, masih ada syak Iman kita masih percayakan manusia berbanding Allah Iman kita masih lagi bergantung kepada sebab berbanding hakikat Lalu kita melihat kekurangan-kekurangan ini dengan penuh rasa insaf. Sebab itu tidaklah beruzlah seseorang melainkan semakin dia melihat kesalahan dirinya. Dan semakin malu dia untuk mendakwa dia lebih pada orang. Ya, kalau kita berusilah betul-betul, menyendiri betul-betul, kita tak berani mendakwa kita lebih baik pada orang. Kalau itu yang kita nampak tentang diri kita, maka untuk apa kita rasa bangga? Sebab itu seorang sahabat, Abdullah bin Mas'ud. Dia Allah Ta'ala Nuh. Bila mana dia sudah mengajar orang pun ikut dia, ramai ikut. Sebab dia sahabat yang soleh. Alim, Lalu kata Abdullah lebih masuk. kenapa kamu ikut aku? Ya, kami memuliakan kamu, kami menghormati kamu. Lalu kata Abdullah lebih masuk. kamu tak tahu apa yang berlaku padaku bila mana aku bersendirian. Keaiban aku. Kalau kamu tahu keaiban aku, nasi kamu tak akan ikut aku. Lihat Abdullah lebih masuk. dia tak teruja orang ikut dia. Tak teruja. Pernah satu ketika, Bishr Al-Hafi, Bish bin Haris. Bila seorang datang, orang tu dia mabuk. Dan mamai-mamai mabuk datang, dia cium Bishir. Cium Bishir. Dan dia cium tangan dia. Salah. Maka Bishir menangis. Bila cium tangan Bishir, Bishir menangis. Lalu orang tanya, Bish, wahai oh Bishir, kenapa kamu menangis? Lalu kata Bishir, dia walaupun mabuk dan hatinya menghormati agamanya. Sebab cium orang aling sebab dalam hatinya ada menghormati agama bukan kerana orang tu. Kerana kalau orang tu jahat, kita pun dah tak nak cium. Bila seorang cium atau kita tuan-tuan cium tangan orang alim orang soleh, sebab kita ni sayang agama. Dan sayang agama yang ada pada dia. Maka terbis, barangkali dia akan selamat dengan sikap itu. Tapi aku yang dicium ini mungkin sombong, mungkin datang riak. Maka itu akan membinasakan aku dia yang cium aku kerana agama yang ada pada aku, mungkin dia selamat sebab dia mencintai agama. Tapi aku yang dicium takkan. Ada sesuatu dalam diriku yang mungkin merosakkan aku. Lihat bagaimana orang bermuhasabah. Orang muhasabah tak termakan dek pujian manusia. Bahkan dia juga tidak akan memuji dirinya. Kerana tidak ada yang boleh memuji diri kita melainkan Allah. Falatuzakku, tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa jangan kamu memuji diri kamu Allah lebih mengetahui siapa yang paling bertakwa dan sebab itu kita tak berani kita letak kedudukan kita pada itu dan ini. sehingga sebahagian mereka bila Allah zahirkan karamah mereka tidak kata itu karamah mereka kata mana tahu itu adalah istidraj untuk menyesatkan aku Tiada pun mereka berbangga dengan karamah yang Allah berikan pada mereka kerana takut su'ul khatimah. Kerana takut. Dia biar orang awam menyebut tapi dia tak akan menyebut. Akhirnya sifat orang yang menyendiri kerana Allah bukan menyendiri untuk membiarkan hawa nafsu masuk. Dan syaitan terus mengangkat dan memujinya sehingga dia mula mendakwa-dakwi dengan dakwah yang yang sesat. Kemudian kata Syed Abdul Qadid, kamu pula bila duduk dengan orang, tiba-tiba cepat sangat jaga tepi kain orang. Yang menjadi suatu kecenderungan bila duduk dengan orang kita mula menyebut tentang hal-hal orang lain. Kalau kita menyebut hal-hal yang baik, yang memberi faedah, yang memberi teladan, maka itu suatu yang menambahkan agama kita. Tapi kita menyebut untuk hal-hal yang menghina manusia, orang lain. Yang akhirnya kita menjadi muflis akhirat kelak. Kata Syamdu Qadir lagi, perkara ini iaitu untuk beruzlah untuk mendapat cinta kepada Allah bukan dicapai dengan omong kosong atau dakwa-dakwi dan bicara ini bicara berkata oh, kami kekasih Allah, kami sayangkan Allah, kami cinta Allah. Ia bicara gila. Yang sia-sia tidak mendatangkan manfaat. Sesungguhnya iman bukan dakwa-dakwi. Laisal iman bitamanni wala bilta'alli Walakin ma waqara fi qalbi wa saddaqa al-amal. Iman itu bukanlah dakwa dakwi atau memuji-muji. Tetapi ia sesuatu yang tetap dalam hati dan dibenarkan dengan perbuatan. Kan kita mendakwa dakwi. Kata Syekh yang benar-benar mendatangkan manfaat untuk kamu. Baik kalau kamu nak buat benda yang beri manfaat pada kamu ialah yang pertama ialah tenang atau tenterang dengan Allah. Contoh kita nak tenang dengan Allah. Manusia janji, Allah janji. Kita nak tenang dengan janji Allah. Manusia beri perlindungan, Allah tawarkan perlindungan. Kita nak tenang dengan perlindungan Allah. Semua benda kita nak Allah yang berikan ketenangan pada kita, iaitu sifat orang beriman. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Alam bi dhikrillah tatma'innul qulub. Orang yang beriman itu tenangnya dengan Allah. Yes, memangnya tenang sebenar dengan Allah. Ada orang cuba cari ketenangan dengan manusia, dengan janji cinta padanya, dengan janji untuk berjuang bersamanya, berkorban dengannya, dengan semua ribuan janji-janji manis. Tetapi akhirnya dikecewakan oleh orang yang paling banyak berjanji dengan dia. Bukan sedikit dalam kejadian hidup kita. Bila kita kecewa dengan janji-janji orang yang kita harapkan. Kerana Allah nak ajar kita. Wa man asdaqu min Allahi qila. Janji yang benar itu datang dari Allah. Itu janji yang sebenar. Sebab itu tuan-tuan bila kita berjanji kita akan sebut insya-Allah. Kerana kita bimbang janji itu mendatangkan murka Allah. Apa pun kita janji sebut insya-Allah. Dengan izin Allah. Kenapa sandaran kita pada janji itu ialah Allah, bukan kita. Bila saya kata, saya nak jumpa awak esok. Ya, kita tak boleh menentukan hari esok kita. Lalu kita kata, insyaAllah, tinggal izin Allah. Allah yang mengizinkan saya jumpa atau tidak. Oleh kerana itulah sifat orang beriman, pertama, tenang dengan Allah. Jadi, semua benda dalam hidup kita, kita kena cari apa perkara yang boleh menenangkan kita dengan Allah. Bila datang sembahyang, tenang kita dengan solat. Bila datang masa baca Quran, tenang kita dengan baca Quran. Bila datang waktu berzikir, tenang kita dengan berzikir. Datang waktu menuntut ilmu, tenang kita dalam menuntut ilmu. Jadi kita nak cari ketenangan itu. Maka baru betul jalan kita. Berapa pun harga yang kita perlu bayar. Berapa tinggi pun tangga yang perlu kita daki dan kita, naik. Maka okay, kita akan lakukan. Maka bila seorang tenang dengan Allah, dia tak perlu dia berapa harga yang dia kena bayar. tuan orang yang sanggup melancong, Bayar mahal-mahal untuk dia dapat apa? Tenang. Berapa harga hotel? Berapa harga resort? Tak berapa harga tempat ni? Hey, nak melancong dekat Maldives. Berapa bayar? RM25,000 satu malam. Dia bayar. Untuk dia dapat apa? Tenang. Dia mencari tenang yang palsu. Dia takkan tenang. Dia pergi, dia balik, dia kembali berkocak. Dia kembali bunda gelana. Maka Allah Ta'ala dah beritahu. Tenang dengan Allah menjadikan tenang yang abadi dan seluruh kehidupan kamu. Tetapi namun setiap ketenangan ada harga dia. Kalau saya katakan tuan-tuan nak duduk rumah tepi pantai, ada harga tuan-tuan kena bayar. Mungkin harganya juta. Tuan-tuan nak duduk kondo yang mengadak laut, berjuta bayar. Tuan-tuan tenang nak duduk dalam hutan, melihat alam melihat alam semula jadinya, ada harga yang perlu kita bayar. Maka bila kita nak tenang dengan Allah, ada harga yang kita kena bayar. Tapi orang yang benar-benar ingin mencari tenang, dia tak peduli berapa harga pun dia kena bayar. Sebab itu kata ulama, Al-Mahabbatu Samanun dikuli syait Wa in ghala Untuk mendapat cinta Allah, berapa pun harga, sekalipun mahal. Dia kita sanggup. Wasullamun ila kulli syait dan cinta pada Allah adalah tangga untuk mendapat sesuatu. Wa in ala wala setinggi mana pun. Kita tuan-tuan bila kita tengok tangga, tangga tu dia akan sampai kepada satu tempat. Bila kita tengok tempat tu menarik, berapa pun nak tangga yang kita perlu naik, kita pun tak perlu. Naik. Kita nampak apa yang kita dapat. Maka demikian bila seorang nak tenang dengan Allah, pertama ada harga, yang kedua ada tangga ni. Ada pun harga dengan maksud Sejauh mana kita Mampu menukarnya dengan benda lain Lain Kerana sesuatu yang berharga Berarti kita sanggup tukar yang lain Kalau ada satu motor yang lebih berharga Kita jual semua motor lain untuk dapat ini Kalau ada satu rumah yang berharga Kita jual semua rumah untuk dapat rumah ni Kalau ada satu benda yang berharga Yang lain-lain tidak ada harga Untuk membeli atau untuk mendapat harga ni Baik satu Yang kedua dan mencari ketenangan di sisi Allah Taala ada mujahadah dia dia ada tangga setiap kali kita naik tangga kita tahu ke penatang dia makin tinggi tangga kita dah nampak penat ni tinggi tangganya 110 tingkat ya, kita tahu penatnya berbanding kalau kita berlari secara mendata flat mungkin kita boleh bersantai-santai dalam berlari mungkin kita boleh berjalan tapi kalau naik tangga, tuan-tuan. Atau kalau kita berjalan biasa pun penat. Kerana dia ada satu tekanan. Yang sakit lutut sebentar lagi. Jangan kata kalau kita berlari. Naik satu tangga pun dah rasa penat. Belum berlari. Kalau permukaan datang ni, tuan-tuan. Kita boleh saja berjalan dan kita akan rasa tenang, selesa. Kalau naik tangga tak pernah rasa selesa. Mereka ada stamina yang kuat. Jadi begitu pendakian kita untuk mendapat tenang di sisi Allah. Sebab walau sebagai walau bagaimana penat, ke atas tu paling nikmat rehat dia. Contoh kalau kita biasa naik gunung hiking dia. Naik hiking, kita hiking. Memang penat. Ni panas tulang belakang. Dia kena tekanan yang kuat di tapak kaki kita, dia pergi ke lutut sampai pergi tulang belakang panas. Akhirnya bila kita sampai ke puncak selepas satu jam, dua jam, tiga jam mendaki atas setengah orang sampai setengah hari satu hari mendaki. Di sampai tadi cukup tenang. Dicukup rehat. Semuanya merasa nikmat dan lazat pemandangannya, udara dan cuacanya, dirinya. Maka dia seperti tidak mahu lagi turun. Tetapi kalau kita daki gunung pun kita dah tak nak turun dah sedap lah duduk atas ni. Apatah lagi kita mendaki cinta Allah. Maka tenang ni kita nak cari yang saya katakan dengan dua syarat. Ada harga, ada mujahadah. Berapa harga kita sanggup bayar? Sebab itu harta ialah sebahagian cara mendapat cinta. Ia harta. Dan mujahadah merupakan syarat yang menyempurnakannya. Kemudian kata syam Abdul Qadir, itu yang pertama untuk seorang mendapat manfaat sebenar, tenang dengan Allah. Kemudian yang kedua, menghina diri di hadapan Allah. Kata menghina diri sebab sifat sombong menjadi sifat kebiasaan kita. Kita sentiasa mahu dipuji. Siapa pun tidak mahu dikeji dan dihina. Kalau dia tidak mahu orang lain keji dia, dia sendiri pun lagi tak nak hina diri dia. Maka sifat tidak suka ataupun sifat tidak mahu melihat tidak mahu melihat kerendahan dirinya boleh membahayakan kita. Tak kita ingat balik kita asal dari mana. Tak ada. Walaupun kita kata kita keturunan raja, kita keturunan bangsa orang itu. Sebenarnya kita tak ada apa-apa. Daripada air mani yang hina. Kita keluar daripada dua tempat yang busuk dan dua tempat yang paling jijik. Tempat yang malu untuk ditunjukkan. Tak ada orang senang-senang nak tunjuk benda tu. Ia memalukan. Kita keluar dari situ. Tempat yang paling malu untuk dizahirkan. Maka apakah kita tak malu pada diri kita? Tetapi kalau kita keluar daripada tempat pembuangan sampah, contohnya, apakah kita rasa kita hebat? Kalau kita keluar daripada tempat pembuangan sampah, kita tahu kotor dan sebagainya, kita akan kata jangan bersalah dengan saya, saya kotor. Jangan dekat dengan saya, saya busuk. Kalau tuan-tuan ialah kita misalnya pergi tempat tong sampah, buang sebuang sampah, duduk kat situ sekejap. Kita keluar dari situ, tiba-tiba kita serempak dengan orang kita malu berjumpa dengan dia sebab kita tahu kita siapa. Kalau dia ulur tangan jangan, tangan saya kotor. Ini dekat kaki jangan, badan saya berbau. Akhirnya kita tak rasa kita lebih mulia daripada dia. Itu kalau kita keluar daripada tong sampah sekejap je kita masuk. Tanah kita ni punya lama duduk dalam badan manusia sebelum bertukar menjadi aimani. Dikeluarkan daripada tempat yang tak ada tak ada orang bangga keluar dari tempat itu. Kemudian kita menjadi janin, membesar, menjadi bayi. Dan keluar lagi satu tempat yang tak ada juga orang berbangga keluar daripada situ. Sama saja kita. Akhirnya lahir dalam keadaan lemah. Tak bermain. Siapa pun yang gagal hari ini ingat kamu dah lahir, mata pun tak celik. Kamu cuma menangis. Ingat balik zaman hina supaya kita rasa terhina. Seorang yang tidak pernah menghina dirinya di hadapan Allah, Allah tak akan dia di hadapan manusia. Tak akan. Seorang yang menghina diri di hadapan Allah maka Allah akan mengangkatnya. Sebab ini adalah wahyu Allah. Inna Allaha kata Rasulullah. Inna Allaha auha ilayya an tawadhu. Allah mewahyukan padaku untuk beritahu pada kamu semua merendah dirilah kamu. An lillah, merendah diri kerana Allah. Sebab itu bila kita sebut dalam solat kita Allahu Akbar, saya tak rasa saya ada apa-apa pun. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Allah yang menentukan segalanya. Allah yang mencipta saya dan mematikan saya. Allah yang memberi dan Allah yang menyekatnya. Allah yang memuliakan dan Allah yang boleh menghina saya. Allah yang memberi saya sihat dan yang boleh mendatangkan penyakit kepada saya. Allah yang memberi manfaat dan juga memberi mudarat kepada saya. Ya Allah. Okay, sebab itu lafaz Allah mendiamkan seluruh anggota kita. Bahkan mendiamkan seluruh bisikan-bisikan dan mendiamkan seluruh kata-kata kita. Kita seperti keluh dan bisu di hadapan kekuasaan Allah. Maka ini Allah berakabat. Itu penghinaan pada kita. Allah Maha Besar. Kemudian kata Syekh, yang ketiga, tinggalkan adat yang buruk. Tentu antara adat yang buruk kita di hadapan Allah, bila mana kita tak bersungguh melakukan ibadat padanya. Bila mana kita tidak berusaha mencari khusyuk dalam ibadat. Dan bila mana kita memilih-milih kebaikan memilih-milih. Bukan kita tinggalkan sedangkan Allah kata jangan pilih. La tahqiranna minal ma'rufi Jangan kamu memperkecilkan mana pun kebaikan. Kadang-kadang kita tengok ada orang dia buat baik tapi masih jauh dari Allah. Sebab dia tu baik, bagus. Apa sebabnya? Atau kita sebut diri kita. Saya ni ustaz dah buat banyak benda baik. Tapi kenapa saya rasa masih jauh Maka jawapannya, salah satu jawapan. Kerana kamu memilih-milih kebaikan. Ada kebaikan yang kamu tinggalkan. Tentang selagi mana dalam diri kita ada memilih-milih kebaikan, selagi itulah kebaikan itu tidak akan memberi kesan menyeluruh pada kita. Kita pilih. Yang ini kita tolong, yang ini tak nak tolong. Contoh. Yang ini kita tegur, yang ini tak nak tegur. Yang besar ni kita buat, yang kecil tak nak buat senyum jumpa kan tak nak beri-beri salam tak nak saya okey saya kalau fakir miskin anak yatim saya boleh tolong 100 200 1000 tapi untuk senyum pada seseorang saya tak kasih. senyum maka kamu memilih kebaikan seorang bila dia memilih-milih kebaikan maka kebaikan ini tak akan beri kesan kepadanya secara cepat instant orang tak pilih kebaikan kebaikan itu segera dia akan beri kesan pada kita Bukan kita kata kebaikan dia buat tidak dinilai. Dia tidak akan memberi kesan yang cepat pada dia. Sebab itu tuan-tuan kita buat semua. Kadang-kadang isteri minta isteri tolong. Isteri minta tolong. Kita tolong. kita tolong. Sebab kita nampak ia kebaikan juga. Kita tak tunggu ni orang tertentu, tok-tok guru suruh kita buat. Oh, buat kita rasa hebat dapat tolong tuan-tuan guru kita. Kita rasa hebat dapat tolong YB-YB kita. Orang-orang berpengaruh. Tapi bila isteri minta tolong, malas. Awak oh, buat sendiri boleh kita tak rasa mulia dia bukan cerita siapa yang suruh yang menjadi antaraan pada kebaikan bukankah Allah dari awal dah suruh benda ni Allah yang suruh kepada kita waf'al khair la'allakum tuflihun kata Allah buatlah semua kebaikan kamu berjaya tak jangan tengok siapa suruh bukan kebaikan ini sebenarnya dia buat tanpa disuruh kalau isteri kita suruh, ah, tak nak. saya isteri suruh pantang saat ada lelaki dengar cakap isteri. Maka ugi kita. Bukan isu dengan isteri. Itu kebaikan. Pantang saya dengar orang bawah saya suruh saya. Itu kebaikan. Sebenarnya kebaikan tak perlu disuruh pun. Saya, kalau saya duduk rumah, tuan-tuan saya nampak sampah. Saya tak perlu tunggu orang kata buang sampah untuk saya buang sampah. Saya buang. Saya tengok paik tak tutup. Saya tak perlu orang jerit daripada dalam rumah, mak saya kata, "Eh, hey, tutup baik u." Tak, saya akan tutup. Saya tengok lampu terbuka siang hari, saya tahu membazir. Saya tak perlu ada orang tolong beritahu kepada saya. Tutup lampu, Mazik. Baik dia mak saya, ayah saya, atau isteri saya, atau sesiapa pun, atau majikan saya, tak perlu. Karena saya tahu ini benda baik, saya tutup. Kalau disuruh pun bukanlah satu aib untuk saya tutup sesudah disuruh. Bukanlah satu aib, sebab itu kebaikan. Tapi ada orang, tuan-tuan, dia rasa aib bila disuruh. Bila disuruh, awak jangan suruh-suruh. Awak tahu saya siapa? Pengarah. Awak tahu saya siapa? Saya ni bos. Anda pandai, -pandai suruh saya. Itu, itu masalah kita bila kita tidak nampak kebaikan. Sebab itu kita nak belajar kebaikan ini kita buat tanpa disuruh. Dan bila ada orang suruh, kita tak rasa terhina dengan apa yang orang suruh. Kita, kita rasa mulih sebab kita dapat buat baik. Yang eh, awak tolong dia tu dia jatuh. Eh, kenapa suruh saya awak lah angkat dia? Tuan-tuan sebenarnya kita mulia. Yang mulia bukan yang suruh, yang buat itu mulia. Jadi, kita lihat antara yang suruh dan yang buat siapa yang lebih mulia? Yang buat. Kan itu bila disebut orang yang pertama masuk neraka ialah orang yang suruh dan dia tak buat. Dia cuma suruh orang buat baik tapi dia pun tak buat. Yang buat itu masuk syurga. Lalu orang bertanya, Bukankah kamu dahulu yang menyuruh kami buat baik? Ya. Aku suruh tapi aku tak buat. Maka jadilah dia orang pertama masuk neraka. Dalam keadaan keluar isi perutnya, ususnya, lalu dia mengelilingi usus perutnya seumpama kadai yang keliling bulatan. Maka bila dia tanya, Bukankah kamu dahulu menyuruh yang baik? Ya. Aku suruh tapi aku tak buat. Aku melarang tapi aku yang melakukan. Jadi tuan-tuan bukan isu. Kita jangan tengok orang mulia itu orang suruh. Saya suruh tuan-tuan, bukan makna saya mulia. Yang mulia siapa yang buat? Kalau saya yang buat, saya mulia. Tuan-tuan buat, tuan-tuan mulia. Dan jangan menganggap orang yang suruh lebih baik daripada yang mendengarnya. Sebab hidup ni tuan-tuan kita nak beramal. Kalau amalan itu kita boleh buat tanpa disuruh maka itu baik. Tapi kalau amalan itu dia buat selepas disuruh, itu tetap baik. Yang tak baik ialah yang tak buat apa-apa. Kemudian kata Syam Abdul Qadir, bila sebut tentang meninggalkan adat yang buruk, saya sebut salah satu daripada benda yang common yang yang kita katakan selalu berlaku. Banyak lagi adat-adat buruk. yang kita mungkin akan bicarakan pada babnya. Jika hendak berbicara, hendaklah bicara kamu kerana nak mengambil berkat dengan mereka dan menyebut nama mereka. Maksudnya tuan-tuan kalau nak bicara Bicaralah tentang orang-orang yang cintakan Allah Bicaralah tentang kata-kata orang yang mencintai ya Allah Bicara tentang mereka Supaya kita dapat berkat Sebab itu para ulama' tuan-tuan Bila sebut kebaikan Ataupun bila sebut satu perkataan Mereka suka menisbahkan kepada orang yang bertutur dengannya Mereka tak tak nak bangga dengan apa yang mereka kata Mereka nak bangga dengan kata-kata orang soleh Yang telah mendahului mereka sebab tu kita dengar selalu berkata Fudhi bin Iyab, berkata Ibrahim bin Adha, berkata sekian Yahya bin Mu'az, berkata Bishir, berkata Haris, berkata, berkata. Ini kita nak ambil berkat ni. Ya? Dan hati-hati, hazar, hati-hati. Kalau tuan-tuan ambil perkataan, tuan-tuan sandalkan pada tuan-tuan. Maka hilang keberkatan. Sebab itu di antara tanda keberkatan, kita menyandalkan perkataan itu pada empunyanya. Ya memang kadang-kadang kita nak ambil kredit kita. Saya baca kata-kata ni orang tak tahu orang ni kata. Biar saya kata. Saya pun buat kod sendiri muka saya. Saya yang kata. Maka hilanglah keberkatan ni. Jangan menisbahkan bukan perkataan kita kepada kita. Bila kita nisbahkan perkataan itu pada orangnya, kita dapat keberkatan. Apatah lagi yang paling utama, hadis Nabi. Habis. Jadi, kalau hadis Nabi, baik kita berdusta pada Nabi SAW. Atau kita mengambil kata-kata Nabi sandarkan pada kita. ini satu kerosakan. Dan ini satu keburukan dalam agama kita. Kemudian kata Syekh lagi. Bukan kau mendakwa dengan zahirmu. Padahal batimu masih rosak. Ini bila bercakap tentang cinta Allah. Zahir dan batin mesti ada muafakah. Mesti ada ke... Dipanggil insijam keselarasan. Mesti selaras. Tuan-tuan, enjinnya -tuan, ada dalam depan, tersimpan, tersorok. Tempat pedal minyak ada kat dalam, ada tempat zohir dengan kita. Bila kita tekan pedal minyak, enjin tadi berfungsi sebagaimana kita tekan. Tuan-tuan tekan slow, maka enjin tadi berfungsi perlahan. Tuan-tuan tekan rapat, maka dia akan keluarkan, hamburkan semua turbo dia untuk dia laju. Begitu zuhir dan batin kita. Ia saling menunjuk antara satu sama lain. Kalau tuan-tuan jenis baik, maka baiklah. Zuhir. Jangan kita duduk tekan minyak, enjin tak bunyi, enjin tak gerak. Maknanya ada masalah. Steering kita dengan tayar, umur zuhir dan batin. Kalau steering kita ke kanan, tayar itu mesti ke kanan. Kalau steering kita ke kanan, tayar ke kiri, ini kita katakan pening kita. Teruk ni bahaya. Ulas, tuan-tuan pergi beli kereta. Kita beli kereta kan, kita pun suka pegang steering. Kita pun pusing kanan tengok tayar ke kiri. Orang luar kata, mak, mak, tangan. Kau pusing kanan tadi, tayar tu ke kiri. Tuan-tuan nak beli tak kereta tu. Walau harga murah, tuan-tuan takkan beli. Kalau tuan-tuan beli, tuan-tuan pergi untuk baiki. Ish, pening ni, sak. Pergi kanan ke kiri. Ke kiri ke kanan. Kita tak berani. Terutama kita nak lalu highway ni. Apa highway? Orang lalu laju nak ke kiri ni ke kanan, bayangkan. Sekiranya kita terbalik pun kita dah takut. Ini kan pula kalau steady dengan tayar tak ada insi jam. Zohi dan batin perlu ada insi jam. Kalau tuan kita cakap lain. Dalam hati kita benda lain, kita sebenarnya meletakkan diri kita dalam kebinasaan lebih cepat. Sebab itu kita nak belajar apa yang kita cakap, itu yang kita buat. Apa yang kita buat, itu yang kita cakap. Sebab itu Nabi SAW kata, anha, Tidaklah Nabi menyuruh sesuatu, melainkan baginda yang pertama melakukan. Tidaklah Nabi SAW melarang sesuatu, melainkan baginda paling menjauhinya. Kemudian kata Syekh, Hati-hati kamu daripada mengumpat. Kerana kekasih Allah tidak mengumpat. Kekasih Allah sibuk dengan apa yang dicintainya. Disebut dalam hadis yang mengumpat ini memakan daging manusia. Bahkan Allah Taala sebut dalam Quran, "Wa la yaqtab ba'dukum ba'dha ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu." Jangan kamu mengumpat antara satu sama lain. Apakah kamu suka makan daging saudara kamu sendiri? Pasti kamu akan membencinya. Atau takkanlah kita nak makan daging saudara kita sendiri. Nisai kita membenci bila Nabi sallallahu alaihi wasallam diisrakkan dimi'rajkan maka Rasulullah melihat sekumpulan manusia yang mencakar wajahnya habil ugu lagi dicakar ni kuku ni daripada tembaga api neraka dicakar lalu Rasulullah sallallahu alaihi siapa tu itulah orang yang mengumpat dan menjatuhkan maruah manusia Kenapa dicakap mukanya? Muka ni maruah. Kalau kita umpat orang, kita jatuhkan air muka dia. Maka layaklah wajah kita dicalari dengan kuku api neraka. Sebab itu, fahami setiap larangan dalam Allah Ta'ala. Bila Syiah Abdul dia kata apa? Puasa, baik kita ambil contoh puasa. Bukan tinggal makan dan minum saja. Tinggal dosa. Antara dosa itu ialah Ghibah Mengumpat. Sehingga Nabi SAW menyatakan, Ya ma'asyara man amana bilisanihi wa lam yu'min biqalbihi la tagtabul muslimin. Wahai orang yang mendakwa beriman dengan lidah tapi tidak beriman dengan hati, janganlah kamu mengumpat orang-orang Islam. Wa la tattabi'u auratihim, janganlah kamu cari keaiban mereka. Fa man tattaba'a auratahu, siapa yang mencari keaiban saudaranya, tatabba'a Allahu auratahu. وَمَن تَتَبَّعَ اللَّهَ عَوْرَتَهُ يَفْضَحُهُ وَلَوْ فِي, فِي جَوْفِ بَيْتِهِ. Siapa yang suka cari keaibaan orang Islam? Allah yang akan kededahkan keaibannya, walau keaibannya dalam rumah dia. Kita janganlah kita cenderung untuk cerita keaibaan orang lain. Kenapa? Kerana Allah tak suka. Allah cipta kita untuk kita cari keaibaan kita. Supaya kita sibuk baiki diri kita. Umpamanya tuan-tuan sekalian, kita ni ada bengkel. Orang tahu kereta. Kereta tu untuk kita baiki. Tiba-tiba kita nak baiki kereta bengkel orang lain. Eh apa kaitan kereta bengkel orang lain? Yang tuan-tuan nak cuba baiki. Baiki kereta di bengkel kita. Cari airnya kat mana untuk kita baiki. Ni kita cari air kereta sebelah. Cari air. Maka kita tak selesaikan apa-apa pun dalam hidup. Oleh sebab itu orang yang suka ngumpak ni tuan-tuan sekalian menjatuhkan cinta Allah, menjauhkan dia daripada cinta Allah. Kan ternyata dia sibuk dengan makhluk. Ternyata dia seorang yang menghabiskan waktunya sebab dia akan gunakan seluruh waktu untuk menyembuh kekurangan orang tu, kelemahan orang tu. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan iyyakum wal ghibata. Jauhilah kamu daripada ghibah bukan riba ini kadang kala lebih bahaya pada zina. Kalau orang berzina mungkin dia bertaubat. Maka Allah terima taubat. Manakala orang riba mungkin orang yang digribahnya dia umpat dia tak maafkan dia. Maka dia berlarutan sampai akhirat kelak Tak maafkan dia bayangkan, saya tak nak maaf. Aku umpat saya selama ni saya tak akan maafkan awak. Dengan menyebut kekurangan orang tu. ia ada tiga perkara bila kita sebut tentang riba bila seseorang tadi menyebut kekurangan menyebut perkara rahsianya orang yang cuba dedahkan rahsia begitu mengumpat Dan orang yang menyebut tentang kecacatan keaibannya itu mengumpat atau orang yang mencari noktah kelemahan dia ha itu nampak power tu dia ada lemah satu takut bini tu lemah dia Nukta da'fihi Poin dia lemah kat mana? Tentang kita sebut poin sehingga orang tahu kelemahan Maka itu juga mengumpat Jadi bila orang ada aib dia Ya, aib je lah lah benda-benda baik di badan Baik di mana-mana keadaan Orang yang dedahkan rahsia dia Orang setiap orang ada rahsia Mungkin dulu rahsia dia Dia pernah minum arak, dia pernah berjudi Mungkin dulu rahsia dia, dia pernah ngorak orang tu Ngorak orang ni, rosak orang tu rosak. Mungkin Maka dia lah ceritalah orang ni Dulu cerita untuk ya, Dia risau tiba orang ni cerita balik kaiman Itu rahsia dia Dia tak suka sebab Kita tuan-tuan bila ada rahsia Kita cuma cerita pada orang kita percaya Tiba-tiba orang kita percaya Ini cerita pada orang lain untuk tujuan mengaibkan Suami cerita kaiban isteri, isteri cerita kaiban suami. Maka ini adalah mengumpat. Kalau mengumpat tidak kenal siapa. Dia tak ada kalau dia bini kita, beban untuk kita lemahkan dia. Kalau dia suami kita, beban untuk kita kutuk dia. Tidak ada orang yang kita katakan terkecuali dalam hal ini. Semua orang kalau kita sebut kehaiban dia, kita sebut uh, kelemahan dia, noktah da'fi, ataupun kita membocorkan rahsianya, maka semua ini dalam makna mengumpat. Dan satu benda yang kita kena tahu bahawa mengumpat itu bercakap benar. Tetapi bercakap benar yang dilakna oleh Allah mengumpat bukan cakap bohong dia cakap betul cakap benar yang dilaknat oleh Allah. Dan jangan kata betul lah sebab saya cakap ni betul, even betul, tapi ia benda yang dilaknat oleh Allah. Sebab itu sebagaimana kita nak pelihara kemuliaan kita, kita juga kena jaga kemuliaan orang lain. Jangan nanti akhirat tuan-tuan sekalian kita didakwa kerana men mengurangkan ataupun mencacatkan kemuliaan orang lain. Kita nak kemuliaan kita dijaga, maka kita juga jaga kemuliaan orang lain. Kalau kita tidak mampu memujinya, maka kita mampu diam berbicara tentangnya. Saya tak nak cakap sangat dengan dia tentangnya. Maka itu lebih menyelamatkan agama kita dan menyelamatkan cinta kita pada Allah Wallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.